Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, untuk this part of lecture, kita akan teruskan dengan 2.3 iaitu Biogeochemical Cycle. Okay, kita akan tengok macam mana carbon, nitrogen and phosphorus itu yang ada dekat environment masuk ke dalam kita and kita mati, kita pulang balik kepada environment. Itu yang kita nak tengok in Biogeochemical Cycle. So, by the end of this lecture, you should be able to describe the Biogeochemical Cycle components in carbon and nitrogen cycles and yang kedua illustrate the phosphorus cycle you don't have to memorize the uh, the processes awak kena tahu dia punya um, flow saja untuk phosphorus cycle tetapi untuk um, carbon and nitrogen cycles awak kena able to explain lah sebab describe kan okay but don't worry i dah put all the explanation in our slides Alright So, sebelum kita masuk dengan carbon and nitrogen cycle, kita kena faham apakah itu biogeochemical cycle. Dia adalah the cycling of nutrients through an ecosystem involving both biotic and abiotic component. Biotic tu kita lah benda hidup. Abiotic tu benda yang tidak hidup. Contohnya lithosphere which is air, tanah and then atmosphere which is the air dan juga air lah hydrosphere. And the cycling of matter from the biotic and abiotic um basically it adalah cycling of matter from the abiotic environment to organism and then back to the abiotic environment maksudnya daripada uh, envi abiotic kepada biotic back to kepada abiotic kembali itu yang dikatakan cycle alright and dia akan melibatkan dua komponen which is reservoir pool dan juga cycling pool apa itu reservoir reservoir pool dia adalah involving abiotic komponen. Contohnya adalah udara. Udara tu adalah reservoir reservoir pool untuk nitrogen, untuk carbon dioxide. So memang ada banyak dekat udara. So itu yang dikatakan reservoir pool. Basically adalah chemical elements are in a larger quantity. Manakala cycling pool pula dia adalah involving biotic components. Contohnya kita. Contohnya benda-benda hidup lah macam uh, ayam dan sebagainya. Itu adalah the cycling pool. And chemical elements are usually in smaller quantity. Ni involving um, kebanyakannya pokok lah. Alright, nanti kita akan tengok nitrogen cycle. So, awak ingat reservoir pool adalah abiotic component involving abiotic. Manakala cycling akan involve biotic component. Ini adalah dia punya explanation untuk reservoir reservoir pool. Ah terbelit lidah aku nak menyakapnya Reservoir, reservoir pool, chemical elements in inorganic forms in the abiotic components of biosphere. Contohnya adalah macam nitrogen gas, okey, dan sebagainya. From where the in air uh, from where the inorganic forms are absorbed by autotrophic living organism and are converted into complex organic forms contohnya adalah uh, macam uh, ammonia ammonia itu ada dalam tanah tanah kan lithosphere which is abiotic component so daripada ammonia tadi dia akan convert convert dia akan absorb by um, the plant lah plant tu adalah autotrophic living things itu yang dikatakan reservoir pool in organic forms in abiotic components tak kisahlah udara ataupun tanah ataupun air Cycling pula dia adalah chemical elements or nutrient in complex organic forms along food chain in the biotic component of biosphere daripada inorganic form dia akan absorb by biotic now dia dah become cycling pool lah. alright um, contohnya adalah um, contoh carbon dioxide tadi dia dah kita dah fix now dia become glucose which is organic form present dalam plant itu yang dikatakan cycling pool and plant pula dia akan dimakan oleh arnab arnab pula dimakan oleh harimau. So dia akan melibatkan the past, okay, the past of this um, complex organic forms. That's why itu yang dikatakan cycling pool melibatkan biotic components dan the elements are passed along food chains and are ultimately converted back to inorganic forms to be released to the environment. Cerita dia habis je at towards the end of the food chain akan adalah kematian. Dia si harimau tadi mati tapi padahal dia dah makan, dia dah dapat glukos daripada anak tadi. Ia pun mati. Bila dia mati, dia akan diuraikan. So, penguraian tadi akan release balik the chemical in inorganic forms back to the environment. So, dia akan back kepada reservoir pool. Cita dia adalah daripada reservoir pool, dia akan fix and absorb by the biotic components. And then, this element tadi, the organic form tadi, dia akan passed in cyclic pool yang melibatkan um, food chain. Bila adanya kematian, adanya decomposition, dia akan release back kepada environment lah. Contohnya nitrogen tadi dia akan release back ke dalam tanah. Okey, selepas adanya decomposition by decomposers. So, bila tanah dia adalah um, abiotic. So, dia akan back to the reservoir pool. Alright. First, kita akan start dengan um, carbon cycles. Okey, Basically, reservoir pool dia adalah atmosphere fossil fuels, limestone and water. Ini adalah benda yang bukan hidup. Okay, dan sekiranya melibatkan cycling pools dia adalah plants, animal, bacteria and fungi. Plant yang makan oleh animal, animal mati dia akan diuraikan oleh bacteria and fungus lah. Proses akan involve photosynthesis, cellular respiration, decomposition, combustion ataupun burning of biomasses and weathering. Weathering ni adalah di mana hakisan uh, batu okay, limestone to the smaller rocks. Okay, daripada batu besar kepada batu-batu kecil. So, bila ada peng, bila ada pemecahan batu besar, batu kecil tu, dia ada release all these um, carbon resources ke dalam tanah lah. Itu yang dikatakan weathering. Okay. Untuk reservoir pools, carbon is stored in the following major reservoir pools as organic molecules in living and dead organism in biosphere as the gas carbon dioxide in the atmosphere. Bila lah kata atmosphere means udara lah. That's why dia ada carbon dioxide. As organic matter in soils. Okay, banyak yang kat dalam tanah. Dan juga as dissolved carbon dioxide in the oceans. Oceans ni adalah ocean lakes and other bodies of water. Kita panggil hydrosphere. Bila, bila melibatkan abiotic component, dia adalah reservoir pools. Untuk cycling pools pula, dia akan melibatkan um, animal dia akan melibatkan benda hidup bukan saja animal tetapi plants juga so carbon dioxide tadi dia akan fixed by animal by eh, sorry fixed by plant maafkan saya dia akan enter the plant bila ada fixation dia akan enter the plant algae and cyanobacteria as carbon dioxide which is incorporated into organic molecules by photosynthesis daripada carbon dioxide now become organic molecules such as sugar glucose okay glucose tu adalah organic molecules that is present in plants algae and cyanobacteria And then cellular respiration, combustion and erosion of limestone. Juga dah akan return carbon dioxide to the water and atmosphere lah. Hand making it available to be produced again. Maksudnya sekarang daripada combustion of fossil fuel, erosion of limestone itu adalah weathering. So, dia akan release carbon dioxide juga kepada the atmosphere. Then back kepada reservoir pool. So, dia akan melibatkan cycle sahaja. Okay. Ini adalah proses yang melibatkan the carbon cycle nanti kita akan tengok gambar rajah bila ada fotosintesis akan adanya carbon fixation of carbon through photosynthesis by producers plant and algae okey bila dah ada carbon fixation maksudnya dia akan masuk ke dalam cycling pool of the plant plant tadi dia akan dimakan oleh animal animal plant dia akan mati dia akan diuraikan itu yang dikatakan cycling pool dan pada masa yang sama animal pula dia akan Um, undergo cellular respiration. Carbon dioxide tadi dah akan release to the atmosphere Macam kitalah kita dah makan ayam dan sebagainya, means kita dah dapat the sugar But then bila kita bernafas, kita akan release carbon dioxide back to the environment, back to the um, Recycling pool Reservoir pool sorry Decomposition pula akan menguraikan okay, Carbon, uh, akan menguraikan carbon kepada carbon dioxide Dan akan release back the carbon dioxide to the atmosphere Combustion juga akan release carbon dioxide um, ke atmosphere dan weathering juga secara smallest tadi dia akan use the dissolved carbon dioxide to form calcium carbonate in their shells. Untuk yang weathering ni, kalau organism secara smallest dia akan simpan dia dalam cycling pool. When mollus die, their, self, their, shells akan sink to the sea and floor. Deposited as limestone. Bila kerang-kerang ni -kerang mati, Okay, um, basically dia akan meninggalkan dia punya shell. Shell tadi dia akan become lime, limestone, dia akan become batu. Okay, the process of chemical and physical weathering slowly dissolve the carbon carbonate, releasing carbon dioxide to atmosphere and water. Basically, bila ada di batu, dia ada je air akan adalah proses dissolve. Okay, dissolving processes. Bila ada dissolving processes, so akan undergo the release of carbon dioxide bila ada release carbon dioxide dia akan masuk ke dalam air dan juga bila ada air dia akan release daripada water bodies lah ini yang dikatakan carbon cycles okey bila adanya photosynthesis photosynthesis tadi dia akan fix the atmospheric carbon dioxide kepada plant plant pula dimakan oleh um, animal animal pula akan respire respire ni akan release back carbon dioxide and then bila mati decay dik proses juga akan release carbon dioxide basically Anything yang goes up to the atmosphere, dia akan release carbon dioxide. Okay, back kepada reservoir pool in atmosphere. Okay. Pada masa yang sama, kalau awak tengok, okay, yang um, kelabu ni, itu adalah reservoir pool. Then, ocean surface juga adalah reservoir pool for carbon dioxide. Okay. And then, awak boleh nampak juga akan adanya, bila adanya, let's say, ikan-ikan uh, ni mati, all this dia akan tenggelam ke dalam at the floor of the ocean. Dia akan become sediment. Sediment tadi lumpur-lumpur tu dia akan start to become rock. Batunya daripada lumpur dia akan become batu. Maksudnya akan store okay all the carbon dioxide in the form of rock. Kemudian dia akan become sediment and sedimentary rock. Cuma lama-lama rock ni juga akan terhas, terhakis. Bila rock ni terhakis dia akan release back the um, carbon dioxide to the uh, to the water lah. Bila ada carbon dissolved carbon dioxide in the water, dia akan release back in the air. So akan adanya cycling of carbon dioxide di sini. Okay, and burning juga akan release carbon dioxide back to the air lah. Yelah betul lah awak pernah buat eksperimen kan kalau dekat api. Api yang mana dia akan menyala? Adakah in carbon dioxide gas ataupun oksigen? Dalam oksigen dia akan release, dia akan menyala kerana bila ada api, okay, bila ada api yang terbakar ada karbon you know basically yang bakar adalah karbon dia akan berjumpa dengan oksigen dia akan become carbon dioxide so dia akan release back to the environment okay and burning of fossil fuels daripada gas kita juga daripada gas kereta pun sama daripada kereta motor semua akan release back carbon dioxide to the environment awak oh, boleh nampak eh atmosphere is the main cycling main reservoir pool for carbon cycle and the process tu semua dia akan explain dekat sini okay itu adalah um, carbon cycle. In the next lecture, kita akan tengok ada nitrogen cycle. Untuk nitrogen cycle, dia akan more, um, it's not more complicated, tetapi dia ada banyak lagi cerita. Tetapi cerita dia ni lagi senang nak hafal, lagi senang nak faham, dari, lagi senang nak faham daripada carbon cycle. But um, just enough for you to look at my notes and in term of carbon cycle, awak boleh tengok sini lah. But everything is basically awak boleh bayang sebenarnya. Okay, bila awak mati, Awak akan mereput. Mereput tadi dia akan release carbon dioxide. That's why awak tengok eh. Bangkai eh. Sebelum dia mati. Sebelum dia. Um, bila dia mati. Kalau awak nampak dia di perut dia kembung. You know. Perut dia sangat-sangat-sangat kembung. Kembung kenapa? Sebab dalam perut itu ada um, collection of carbon dioxide. Hasil daripada decomposition dalam badan. Okay. Itu adalah bukti carbon dioxide itu ada. Hasil daripada decomposition. Daripada penguraian. Dan kalau awak tembak awak tembak dia punya perut tu dia akan meletup dia akan release all the gases lah including carbon dioxide so decay tu memang release carbon dioxide all the burnings akan release carbon dioxide cuma carbon disebabkan carbon dioxide tadi terlalu banyak dekat atmosphere dia perlu di fix dia perlu di uh, bawa masuk ke dalam kehidupan itu adalah um, through the process of photosynthesis yang di carry out oleh Um, plants dan juga algae. Okay, awak kena ingat eh. Plant dan juga algae yang akan fix carbon dioxide. Bukan plant saja. In fact, algae yang akan fix more carbon dioxide than plant. Itu adalah fakta. Okay. Algae and plant yang akan fix carbon dioxide akan mengurangkan the level of carbon dioxide in the environment lah. Okay. Especially algae. Memang diorang yang akan fix more carbon dioxide. And dekat ocean ni ada banyak algae. Contohnya adalah um, um cyanobacteria dan sebagainya bila dia orang algae means dia orang adalah producer able to produce their own food bila ada phytoplankton ni sebagai contoh dia lah yang akan dimakan oleh um dia yang akan dimakan this plankton ataupun this bacteria uh, uh, carbon fixing bacteria domain yang autotroph dia orang akan dimakan oleh dia orang punya predator and pass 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 dekat dalam cycling pool oh. kemudian bila dia orang mati dia akan become um, sediment sediment become batu bila Bikam batu means dia akan store the carbon di carbon in the form of batu cuma makin lama lama batu akan terhakis bila ada terhakis hakisan release back the carbon dioxide ke dalam air lah and then eventually these processes akan berlaku itu adalah carbon cycle okay untuk next lecture kita akan tengok nitrogen cycle this is my favorite alright